wa qadima ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa huwa bi Makkah atufail bin Amr ad-Dawsi min qabilati Dawsi ashirat Abi Khurairah as-sahabi asyhir dan telah datang pada tahun tersebut lebih kurang dua ataupun tiga tahun sebelum Nabi berhijrah mungkin dalam tahun sepuluh kenabian Nabi, Nabi ataupun tahun 11 ke Nabi Nabi lagi 2 ataupun 3 tahun Nabi akan hijrah ke Madinah tengah-tengah keadaan macam tu Kak tiba-tiba datang satu kabilah Dawus datang ke Mekah biasalah nak meniaga dan sebagainya yang diketuai oleh ketuanya bernama At-Tufail bin Amri Ad-Dawusi radhiyallahu ta'ala anhu Okey, Wa Tufailu syarifan fi qawmihi syairan nabilan. Tufail bin Amr ad ni kak, orang pandai, orang cerdik, penyair yang terkenal. Cerita dia panjang. Akan nak dengar ke nak aku lalu gitu je? Nak dengar, aku layan je lah. Hari ni kita panjang. Kita habis hari ni lepas asa. Cerita je lah saja. Kita habis ni pukul 11 kan? Okay. Tufail bin Amr Ad-Dawusi ni kak uh, orang pandai orang cerdik businessman bila dia sampai dekat Mekah sampai sampai Datuk Seri Abu Jahal panggil dia Datuk jadi pun ada Datuk juga Datuk Tufail ada apa Datuk kena hati-hati sekarang dekat Mekah kita orang tengah pening kepala pahal pula kau pening tu kau nampak tu siapa tu tu nampak tu dia pun tunjuk dekat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masa tu Nabi dia dekat Kaabah. Apa kata geng-geng kafir Quraisy? Fala tasma'anna <tuh> minhu qawlan. Jangan kau dengar perkataan lelaki tu. Fa <tuh> innalahu kalamun السِّحْرِ Perkataan dia macam ahli sihir. Yufariqu bainal mar'i wa zawjihi wa ahlihi. Kalau kau dengar perkataan dia, habislah kau anak beranak kau bergaduh, bercerai berai macam kita orang dekat Mekah dah pening kepala pasal mamat tu. Apa kata Tufail bin Amr Ad-Dawsi? Dia pun bila dengar macam tu dia takut, dia takut kena sihir. Dia pun ambil cotton dalam Arab Arab panggil qutnun, orang panggil cottonen. Kapas kan. Dia ambil dia sumbat kat telinga dia. Ada kata kapas, kain dia sumbat. Supaya apa? supaya dia tak dengar langsung perkataan Rasulullah SAW dia takut ni dia memang tak nak dengar sebab dia kata ni ahli sihir dia pun tawaf tawaf mata tengok Nabi tawaf dia takutnya dia takutnya dia takutnya setiap kali tawaf, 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 tawaf sedut, sedut tepi Nabi alamak tepi Nabi kan alamak dia pun diam bila dia diam tu kak tiba-tiba dia dengar Nabi baca Al-Quran أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ rajim بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدًا اللَّهُ الصَّمَدَ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدَ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدًا Lebih kuranglah beberapa ayat yang dia baca Dia dengar Dia pun terpikat Dia pun tanya Engkau siapa? Dia berkata, Ana Muhammad. Kenapa orang kata kau ahli sihir? Aku bukan ahli sihir. Aku pesuruh Allah. Kan? Dia sembah lebih kurang dengan Nabi. Nabi bawa dia ke tempat, ke rumah Nabi atau ke rumah Al-Arqam bin Abi Al-Arqam. Dia rekaskan cerita, Tufail bin Amr Ad-Dawsi masuk Islam. Bila dia masuk Islam, Ana rengkar-rengkar cerita dia. Dia kata, Ya Rasulullah, dia belajarlah dengan Nabi beberapa perkara beberapa hari dekat Mekah dia pun minta izin nak lah balik kampung dia kata, ya Rasulullah saya nak balik kampung dan saya nak berdakwah cuma, boleh tak doakan saya supaya bila saya balik nanti ada sesuatu yang boleh membuatkan orang kampung tertarik dengan saya bila saya sampai ke kampung, orang kampung tertarik dengan saya sebab dia tengok Nabi ni hebat kan Nabi kata, Allahumma ja'alhu ayatan. Ya Allah, jadikan kepada tufail ini ayah tanda kebesaran kau. <coughs> itu je Nabi doa. Dia pun balik. Dia balik kampung dia sampai-sampai kampung dia malam. Kampung dia dekat lembah bawah macam itu. Dia pun daripada bukit. Masa nak masuk kampung, kampung bawah ni. Orang kampung nampak, eh siapa tu lah. Tufail ni daripada bukit dia turun, dia pegang tongkat. Dia nampak dah kampung dia tu ha. Dia pun teringat doa Nabi. Ya Nabi kata Allahumma ja'al hu'ayah. Ya Allah jadikanlah tanda kebesaran kau pada tufail. Dia kata apa ya? Apa tanda? Tiba-tiba muka dia bercahaya. Cuf. Wah, muka dia terang. Ada kata dahi dia ter terang. Bila kepala dia keluar cahaya. Orang kampung tu. Ah, Atromen. Ha, gitulah kan. Oi. Betul. Apa oh, tu? Orang kampung dah terperanjat dah. Biar betul. Kecoh. Jadi Tufail kata, Alamak, ada cahaya keluar kat muka aku. Dia kata, Ya Allah, Hawilhu. Ya Allah, tukarkan cahaya tu dekat tempat lain. Nanti orang kampung lari. Takut tengok aku, ada muka cahaya. Cuma macam itu. Lalu cahaya tu kat, berpindah dekat kepala tongkat yang dia bawa tu. Cahaya kat tu. Mm, ah, gitu kan. Dia pun tu, orang kampung pakat tengok. Oh, apa ni, apa ni? orang kampung tengok Tufania ajak masuk Islam. Orang kampung bukan nak dengar pasal Islam, nak tanya tongkat di kat mana. Ada jual kat Shopee, <laughs> contohnya. TikTok ada TikTok, ada opening kepala. Orang nak ajak dia kampung biasa kan. Oh, canggih kau tongkat darah. Dia balik rumah dia. Tufan ni, dia ni orangnya strict gitu. Dia tak ada kona-kona. Dia balik rumah, dia jumpa mak bapak dia dia kata apa mak abah saya haram kau bercakap dengan saya. Eh pasal pula engkau tiba-tiba haram bercakap. Sehingga mak abah masuk Islam. Tak cakap banyak dia. Masuk Islam macam mana nak macam mana? Sebut asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Mak apa dia mengucapkan. kan. Lepas tu jumpa bini dia dengan anak-anak dia sama juga. Kau kurang bodoh jangan bercakap dengan aku. Haramlah kau. Kenapa pula haram? Sehingga kau mengucap kalimah la ilaha illallah muhammadar rasulullah. Kenapa mengucap asli Islam belaka Maka Tufan ni pun Berdakwah Dalam ramai-ramai berdakwah kak Seorang habuk tak beriman Kecuali seorang saja Saya pukul seorang tu kak Dua saat pun sekarang Alah <laughs> teka je lah Yang seorang tu inah Ialah Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu. Hadis tu aja. Dia daripada qabilah Daus. Sahabat Nabi yang terkenal ni Abdul Rahman bin Sakhrin ulama khilaf Abu Hurairah nama dia ada 30 riwayat. Nama dia sebenar ada 30 riwayat. Tapi yang terkenalnya gelaran Abu Hurairah. Dia masih Islam. Dia seorang aja. Lepas tu beberapa lama kemudian Tufail ni ajak Abu Hurairah datang ke Mekah jumpa Nabi dia pun datang ke Mekah Nabi kata ha Tufail apa khabar ma wara'aka ya Tufail apa cerita Tufail dakwa engkau macam mana apa kata Tufail ya Rasulullah kulubun alaiha akinnatun orang kata aku kereh tak mau dengar cakap hati keras tak mau dengar Ya Rasulullah tolong doakan mereka. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam dan angkat tangan berdoa. Abu Hurairah kata, aku bila tengok Nabi angkat tangan, aku dah susah hati. Habillah, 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 habillah. Aku takut Nabi doa bala je, kan? Takut kena bala je orang kampung aku ni. Jadi Nabi pun doa, Allahumma hdi dawsan. Allahumma hdi dawsan. Ya Allah, berilah petunjuk kepada kaum Daus berilah petunjuk kepada kaum Daus amin amin nabi kata kau balik berdakwah lagi insyaallah Allah mudahkan urusan kau dia pun balik dengan Abu Hurairah berdakwah masa itulah nabi pun berhijrah ke Madinah okey kak beberapa tahun kemudian kalau tak silap ana tahun lima ataupun enam hijrah lamalah mana setelah Nabi berhijrah enam tahun, barulah Tufail bin Amr ad dawusi dengan Abu Hurairah dan rombongan kabilah dia datang bertemu dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di Madinah. Nabi pun seronok. Nabi kata, wahai Tufail, berapa ramai dah yang beriman? Dia kata, Alhamdulillah ya Rasulullah. 80 kabilah, 80 kaum. Ramai anak-anak ni ramai. Nabi pun seronok. Dan tak lama kemudian, pada tahun 11 Hijrah Nabi wafat sallallahu alaihi wasallam. Okey. Uh, nak bagi sikit cerita Amr bin Am uh, um, Tufail bin Amr ni. Di zaman pemerintahan Abu Bakar Al Siddiq berlaku peperangan menentang Musailimatul Kazzab. Masa nak pergi perang tu, Tufail bermimpi dia dengan anak dia, dengan para sahabat yang lain dia mimpi. Dia mimpi apa kak? Dia mimpi tiga benda. Yang pertama, dia mimpi uh, ada burung terbang daripada kepa, uh, daripada mulut dia. Burung keluar pada mulut dia. Yang kedua dalam mimpi itu dia nampak ada perempuan masukkan dia dalam perut, dalam perut perempuan tu. Masukkan Taufiq dalam perut dia. Yang ketiga dia nampak anak dia nak kejar, "Abah, abah." Tak dapat. Ha ah, kan. Jadi besok tu dia bangkit, dia tanya dekat para sahabat, malam tadi aku mimpi dengan tiga mimpi tadi, apa tafsirannya? Para sahabat kata, insyaAllah baik, insyaAllah baik, insyaAllah baik. Semua sahabat tahu kalau kalau gitu gaya mimpi kat, confirm syahid maksud dia. Confirm syahid. Tapi sahabat tak nak takbir mimpi sebab, ya kan, warak jaga-jaga kan. Sebab tu masa zaman 80-an, masa perang Afghanistan dengan Soviet dulu kan. Dulu kan ada orang Melayu pergi perang dekat Afghanistan kan. Anda dengar cerita lah kita berudak masa tu. Dia cerita kalau ada mana-mana para mujahidin yang nak syahid, dia dapat tanda lebih awal tau. Antaranya sorry cakap eh sorry eh minta maaf eh. Antaranya besok nak pergi perang, malam tu dia mimpi basah kak. Dia mimpi mengawan. Ini apa hal pula mimpi projek ni. Orang nak pergi perang besok ni ha. Besok syahid. Nah ha, besok syahid. Kadang-kadang ada di kalangan mujahid ini malam tu dia seorang bau wangi. Orang dia tak bau dia bau kata. Wangi ah. Kau bau tak? Tak dia orang. Wangi ah. Ha? Bau wangi, wangi ah. Ha? tu mana besok dia akan syahid. Dia ada tanda dia. Okey, apa kata tu, tu file? Kalau kau orang tak nak takbirkan mimpi aku, aku akan takbirkan. Ada pun roh yang keluar daripada, ada pun burung yang terbang daripada mulut aku, maknanya roh akan keluar daripada uh, badan aku. Kalau salah satu dia kata, kepala aku akan dipancung. Yang kedua, perempuan yang masukkan aku dalam perutnya ialah bumi ini. Dan bumi ini. Nabi kata dalam hadis ittaqud dunyaa fa innaha ummakum ala wahya mukhirakum ankum dunia ni mak kamu nanti dekat hari akhirat dia akan cerita segala rahsia kau depan Allah taala itu yang kedua yang ketiga anak dia tu abah abah ada panggilan maknanya dia kata insyaallah aku akan syahid tapi anak aku belum lagi tak sampai masa lagi untuk syahid okey Lakulah peperangan kak dan betul Tufail bin Amr Ad-Dawsi dipancung kepalanya syahid radhiyallahu taala anhu manakala anak dia perang-perang putus tangan kena tetak tapi tak syahidlah kan cedera okey berita tu tersebar dan sebagainya sampailah zaman Umar Al-Khattab radhiyallahu taala anhu satu hari Umar ni nak makan dalam dulang dengan para sahabat Masa tu anak dia ada. Tapi anak dia tak nak makan sebab segan. Tangan tak ada kak nak makan macam mana. Takkan nak sodol-sodol macam tu. Dia pun diam aja. Oh makan, dia makan, makan, makan. Sabar makan. Kau kenapa tak makan? Ha, tak apalah, tak, tak, kenapa tak makan? Eh tak apa, tak apa. Dia segan tak ada tangan kak nak makan macam mana kat. Oh takkan aku nak oh, oh. macam gitu. Apa kata Umar Wallahi demi Allah. Tidak ada seorang pun di kalangan kita yang ada dekat dulang ni. Tak ada seorang pun di kalangan kita yang anggota badannya yang dah masuk syurga lebih awal kecuali kau seorang. Kita orang tak ada. Kita semua anggota badan sempurna. Kau saja yang hilang tangan dah masuk syurga lebih awal. Wallah, hirim Allah. Aku tak akan makan sehingga tangan kau masuk dalam dulang ni. Barulah dia makan. Dan akhirnya anak dia pun syahid radhiyallahu taala anhum ajmain okey balik ke cerita kita tu ringkasan kisah tu Fal bin Amr ad-Dawsi